Oh, apa nostalgia siap mentang ni. Nostalgia. Ah, oh, what the fuck? Amber eh? What the fuck? Okay, that's interesting. Banyak zoom tu. Oh, you look boy. 60 FPS kan, lupa nak ada. Flexing dah tak warna. Eish, gila. Aduh, how? The fuck is going on? Oh, ya, aku lupa. Aku punya body besar. Besar gila. Kau punya hibu besar. Ya, yeah, hibu asal besar. Jangan janganlah target aku, oh, nice. Target lah yang lain. Aku still tak tahu mana guna. Where are you? Oh, hilang. Oh! Oi! Jadi mandi. Gelap dunia ke nanti. Mana ada sini. Mana kena farm. Agak seram. Mana kena farm. I mean, I can see you. Aduh! What the fuck? Ow! Sakit! Mana us hilang apa? Us jadi quiet siap. Ini masalah tactical tak ada sangat kat sini. Oh, I see, I see. Oh, loud! Ow, loud! Ow, loud! What the fuck is going on? Oh, loud! Ow, what? Ow! I see bullets! You know what? Aku jadi albedo. I fucking see you. Come back here. Apa yang berlaku di situ? I'm dead. Aduh. Oi, aku tengah berlaku. Mana? Oh, saya. Aku still yang ciri. Silently. Ow! Low! Ow! Low! Oh, kau makan hati! Lenjar ni. What kind of... Oh! Oh, shit! Oh, low! Oh, low! Oh, no. Oh, what the... No. Oh, aku nampak dia. Shit, aku nampak dia sekejap. Oh, fuck, mamat ni macam hantu je. Why are we still here? Oh no. Aku nampak hantu je tadi. Oh, gila. Aku nampak dia. Yeah, I see that. Oh. Yeah. I see him. Kau nampak dia? Yep. Completely in the dark. Tak nampak dia langsung. Apa kiri you terbang daripada langit? Kiri you. Oh, kau kena 360 sangat. Kau kena 360 no scope dengan dia, aku nampak tadi. Aku actually macam aku rasa kena, ya, aku nak turun je. Sekali aku nak cek, oh hello. What is that? Bro, aku just nampak flop air. Holy shit. Ow, loud. Where this boy at? Eh? Oh, kau main tembak roket. Dan tu si ada Jesus kat atas. This. Oh, what? Oh. What is this? Oh. Bruh, ada ni. Ya, ada ni. Kena je. Ui! Eh, mana aku letak? Diagonally. You ain't winning against bullet. Love you, sir. I do. Alright. I will show you my power. Oi! Boleh letak aku nampak kat rumah tu. Glutinous Maximus. Eh. Oh. Kita boleh ni. Saya tak lihat orang bunyi ke. Oh shit, sini lah. Akasio. Gelak gelap lah sial. Acio. Ah shit. Acio. Acio. Okay. Okay, jadi tadi aku seorang sial lah anjing. Oh shit. Shit, the practice. Hang on. Aku kena buka buku tu tak nak kena. Ya, aku tak tahu. Abang dah kata apa? Okay, itu buat. Abang dah kata apa? Okay, finally, a spell worthy of my time.
Pada kejumbo. Oh. Itu, do you want to see a magic trick? Tengok magic trick aku. Oh. That's a magic trick. Yeah. Levios. Mana kau? There we go. Finally aku dah guna. Almageddon. Oh. Damn, that's the biggest error. Dah gini. Ini bukan Almageddon, ini bukan spell, ini legit. Ini terus. Bunuh kastu sekali. Bombat kau tu.